Ne? Apa ni? Apa? Apa tu? Ni apa ni? Nah. Nah. Kunci tu. Kunci? Kunci tu? Apa ni? Nenek, dok nenek. Ane kuning nenek. Apa ni kuning nenek? Jajah. Jajah. Ni kunci. Ni apa? Ni kuning ni. Kunci. Nah. Nyak ada ni. Udah nak nyak. Kau ada dah. Oh. Nah. Apa? Kau ada. Oh. Ni kau ada ni. Eh. Apa? Jajak. Ndo. Apa itu? Nyahwan. Nda. Nyahwan ni. Nda. Pati eh dia. Nda. Nya ada pati eh. Mati. Ndok mati. Ya tu. No, sambo. Sambo. Nah, kenan tu. Kenan tu. Ne, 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 ada dong dah. Na, na, na. Ilu ladang. Ngali tabi. Ngali tabi. Masuk. Ndak. Ndak. Mak ada matuk ni. Ha? Matuk je. Macuk? Oh. Matuk je. No. No. Yang kena tu. Ni patik nyahwan ada ni. Ndak aja. Nak ada? Jajak. Dok jajak ni. Ye, yeah, jajak. Nyahwan. Boneka. Nah. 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 Shh. Shh. Apa balik dia? Video nak mau balik. Kan. Kau video ni duit. Nyan duit. Kali. Nyan? Takut ni anak apa dia? Anak apa dia? Wi anak apa dia? Wi anak nyutu. Anak nyutu. Dok anak Bali? Dok anak Bali tapi. Dok. Dok. Tu ni Bali nusia dah. Anak nusia. Apa tu Wi? Nah. Nah, baju ni lah apa ni?
Nah. Gede. Kalau itu memek. Enggak. Kalau itu jahat. Enggak. Siapa memek dia? Boy di sini aja di boy. Ali tadi di boy. Oh. Ali sulit boy. Le. Ada orang ose. Anti gelema. Saya kah? Hah? Nee nee nee. Buka baju je jadi. Eh. Ni ajak dia masuk.
Nyaduhan. No, no. Ayu. Ayu. Coba, coba ngitung dulu, coba ayu. Coba ngitung dulu satu. Bisa ngitung? Yo. Atau mau gending, atau mau gending. Ya, menyanyi, menyanyi. Coba, menyanyi apa bisa? Menyanyi apa lu bisa? Pantang apa lah? Satu-satu. Bisa mungkin satu-satu aku sayang ibu. Bisa lu. Bisa, Wi? Bisa. Bisa, Wi? Atau balonku ada lima. Itu enggak bisa. Coba. Balonku ada lima. Coba. Nah, ini. Balonku ada lima. Cek ngegel, ngegel WC. Tak tujuan. Hah? Mau beli apa? Mbak bang sabun wing. Hai guys, saya gurunya. Guru apa? Guru dangol. Guru TK kali. Guru PAUD, PAUD. Nah, guru apa ya yang guru? Ini maco. Maco kan ni? Japa je maco. Hah? Itu japa. Lek aja di duit. Tidak ada, Wi. Tidak ada. Mbah ne. Edinya aku mau. Ini enggak, Wi, ini. Ini enggak. Ale. Itu sambal energen. Ale, ini enggak. Mari aja merau siapa adik. Coba. Nah. Pang foto ne itu cantik nah. Takut ini ngalir, Mi. Mari deh ngalir ini. Enggak lah, memek luar. Ini enggak. Atau nopo ini, Mek? Ayo, Mang Lian, Mang. Kalau ya beli. Mai, Wi. Wi, siapa itu, Wi? Siapa? Nih. Kamu leh. Kabur, ya. Apa? Leh. Matang, Mang Lian. Leh? Tersungguh, tematang, Mang Lian. Saya takut awak. Ini lah, Mak. No, no. Oi, mana? Boceng roti, Bang Gen. Potong ini, Mak. Abi. Nenek kan isi bangkak. Barang nenek bandera. Ibu pun takut, Mak. Ada motor di belakang sih, kan. Apa? Ada lipi. Ini. Kau ada dulu. Kau ada. Aduh, takut awakku. Mungkin cara nak awak deh. Tidak. Nyuwe. Nyuwe. Yo, ni nyuwe. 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 Papa yo. Di papa. Apa ni? Nyawan. Enggak. Patik ya, Dewi. Apa ni? Patik ya, langsung besar, Dewi. Nyawan. Enggak. Coba gisi, Benny. Coba. Tai. Ya. Ni kerok deh dong anak ni. Ni, ni, Didi ke. Gigi ni. Apa? Gigi ni. Gigi. Cang gigi, noklah gigi ya. Noklah gigi ya. Cang gigi Nawi. Ni. Ya apa Dewi? Eh, mau balik ya. Apa balik Dewi? Bayu. Ah! Mending.